Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Datuk Sri Fatimah serta suami yang berhormat saudara Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi serta Datin Yang Berhormat Menteri-menteri Muda, Yang Berbahagia Presiden Majlis Islam kita, Datuk Haji Misno serta Datin Yang Berbahagia Saibul Samahah Datuk Mufti serta Datin Seterusnya Pengurusi bersama Pengarah Jabatan Agama Islam Ustaz Halidi Serta Puan Cerini Residen kita Berbahagia Datuk-datuk, datin-datin, ketua-ketua masyarakat, para hakim yang bijaksana dan juga para peserta yang saya hormati sekalian. Pertama saya memanjat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi kita dipanjangkan usia sunya dapat sekali lagi menghadiri majlis tilawah Al-Quran bagi tahun ini. Saya mengucap tahniah dan syabas kepada jawatan kuasa di peringkat negeri yang dipengusikan oleh pengarah Jabatan Agama serta Puan Residen kena dapat menganjurkan tilawah kita dengan jayanya di Bandar Raya Sudah tentu tiap-tiap kali tilawah ini kita mendengar ayat-ayat suci al-Quran yang berkomandan dan sudah tentu ayat-ayat yang dibaca akan sedikit sebanyak memberi kita keinsafan berapa tingginya mukjizat seruhnya pengajaran yang terdapat di dalam al-Quran saya dengan rakan-rakan pernah bertemu dengan ketua dekan Fakulti Islam di School Oriental Studies di London. Umur ketua dekan tu lebih kurang 70 tahun lebih. Dan saya tanya, kami tanya dengan beliau, apakah yang didapati semenjak beliau menjadi pencarah Ketua Dekan Fakulti Islam dan Ekonomi di Universiti London. Beliau sebenarnya berasal daripada Keherah, Egypt. Jawapannya ialah, tiap-tiap pagi selepas sembahyang subuh, saya membaca Al-Quran. Beliau ada hafal Al-Quran. Dan tiap-tiap hari beliau mendapati banyak pengajaran-pengajaran dalam beliau membaca Al-Quran. Di mana hari ini pembangunan tamadun manusia yang berkisar ke arah era-era yang agak canggih sebenarnya terdapat dalam al-Quran. Inilah seorang yang berumur 70 tahun yang biji ilmu mengakui bahawa tiap-tiap hari beliau mendebati banyak pengajaran-pengajaran baru dalam al-Quran. Inilah pandangan seorang yang berilmu. Dan sudah tentu kalau kita lihat daripada mata kaca kita sendiri yang belum lagi penuh dengan ilmu bermakna banyak yang lagi yang harus kita pelajari di dalam Al-Quran. Inilah apa yang penting kalau kita menjadi umat yang terbaik. Dalam Al-Qur'an disebutkan kita adalah umat yang terbaik kuntum harum ummah. Dan umat ini adalah umat yang menyeru kepada amal makruf dan menjauhi dirinya daripada segala kemungkaran. Dan satu-satunya amal makruf ialah menjaga persaudaraan di antara kita persaudaraan di antara umat Islam dan seterusnya mementingkan perpaduan. Sebab itu tema di mana kesatuan umat membawa rahmat ini sangat tepat dengan apa yang terkandung dalam Quran. Di mana kesatuan ini berteraskan kepada amal ma'ruf. Ma Kalaulah kita lari daripada hakikat ini sudah tentu bibit-bibit kemungkaran akan datang kerana tidak ada common platform di antara kita dan kalau tidak ada persamaan di antara kita ia boleh membawa kepada perpecahan apa itu berlaku Maka umat Islam akan terjejas Kerana memang sudah menjadi niat Para orang yang suka dengan orang Islam Untuk melihat Islam itu berpecah Kita Alhamdulillah di Sarawak Setakat ini kita dapat memberi kepentingan kepada pepaduan umat. Dengan adanya perpaduan ini, maka para pemimpin Islam dapat merolak rangkah yang berteraskan kepada ajaran Islam. Di samping itu, menuju ke arah amal yang baik. Termasuk persaudaraan orang Islam yang utama dan selepas itu persaudaraan di antara Islam dan bukan Islam dalam negeri yang majmuk ini. Ini memang sudah ada di dalam petakbiran pengurusan negara Islam seperti piagam Madinah yang menekankan ke atas keadilan dalam masyarakat makmur di antara Islam dan bukan Islam. Mungkin kita melihat benarlah Sarawak itu macamlah Madinah masyarakatnya Islam dan bukan Islam di bawah pimpinan orang Islam yang mementingkan keadilan di antara satu sama lain. Sebab itu saya rasa kita dapat menjalankan tugas kita dengan baik, cukup baik. Masjid kita dirikan, surau kita dirikan, yang terakhir termasuklah masjid terapung. Saya sih tahunya apung kah nak apung, tapi ada tiang dalam sungai. Dan kita mempunyai bentuk yang baik. Saya melawat, saya tengok tidak bigu, sesuai, tidak mencukupi. Kita tambah dana, saya tambah dana. Hingga dapat mencuminkan kesucian masjid tanpa tekanan dari orang bukan Islam. Kita buat masjid terapung, kita bantu juga orang bukan Islam. Sebab itu kita ada uniform. Kena berteraskan kepada piagam Madinah. Asalkan mereka mempunyai pengajaran yang baik. Kalau secara jumlahnya mereka dapat memahami kita dan seterusnya kita juga memahami mereka maka dapatlah negeri Sarawak ini maju dalam keadaan yang begitu bersatu padu insya-Allah dan masa depan kita akan cerah. Dalam hal ini saya selaku pemimpin Islam dan rakan-rakan saya cuba hendak memberikan nikmat rahmat kepada orang Islam dan bukan Islam. Dari sudut orang Islam apa yang penting ialah ilmu. Malam ini saya nak berkongsi bahawa ilmu ini dituntut dalam agama kita. Memanglah kita semua tahu lah ikra' bismirabbikal ladhi khalaq di mana kita dipesankan untuk menuntut ilmu dalam berapa bidang termasuklah ilmu ekonomi ilmu sains ilmu ketenteraan apa juga ilmu yang harus diketahui oleh umat yang ada saya hendak melihat di sini bahawa ilmu ini sangat-sangat penting dan saya nak baca senarai kalau diizinkan untuk kita sama-sama menghayati berapa pentingnya ilmu ini dengan berbekalkan semangat Al-Quran banyak para ilmuwan Islam tampil. Setiap bidang ilmu pengetahuan, pertamanya kita tahu empat imam kita, kalau imam mazhab dalam ilmu fikih, imam Al-Ghazali dalam bidang falsafah, Al-Wazizmi yang memperkenalkan algoritma saya selalu tekankan ilmu algoritma sebab digital ekonomi adalah berteraskan kepada algoritma. Termasuklah apa yang kita lihat di dalam iPad kita. Dia juga pakar dalam bidang matematik. Dari sudut ilmu sosiologi dan ekonomi, memanglah kita tahu Ibn Haldun adalah pakarnya. Dan kalau dari sudut perubatan, kita tahu Ibn Sina dalam ilmu perubatan, dalam ilmu kimia, Jabir Ibn Hayyan, dalam bidang perubatan juga, Ibn Al-Nafis, dalam bidang perubatan juga Al-Zahrawi Naik dengan ilmu pembedahan Dan juga ilmu-ilmu yang lain termasuklah ilmu optik moden Dan banyak lagi para ilmuwan Islam Apa yang nak saya tekan tadi ialah senarai mereka ini Sepatutnya menjadi satu pendorong kepada anak muda untuk menguasai ilmu yang akan memberi rahmat kepada orang Islam itu sendiri. Kerajaan negeri sekarang hendak menuju ke arah ekonomi yang berteraskan kepada digital. Semuanya bergantung kepada IoT Internet of Things dan juga berkisar kepada Artificial Intelligence. Artificial Intelligence ini autonomous. Di mana kereta tidak ada driver. Kalau dulu kita dengar motor asyik beredar, tetap ada antu dalam motor. Tapi kini itu sudah ada teknologi. Kereta tanpa driver. Dan mari kita naga helikopter, hari itu kita ada drone. Tidak ada pilot. Tetapi yang adanya ialah remote control, sensor. Ini adalah ilmu signal. Dan ilmu signal ini bergantung kepada matematik dan algoritma. Di sinilah kita anak muda Islam melihat ini sebagai satu pengajaran bagi kita melahirkan umat umat yang dihormati oleh orang lain dan kalau ini berlaku ekonomi kita dapat melonjak Sarawak alhamdulillah kita ada tanah sekarang ini kerajaan negeri hendak mempercepatkan pembangunan jalan raya di kawasan-kawasan di mana terdapatnya banyak orang Islam. Baru semalam saya meresmikan Jabatan Bako. Bako akan saya sambung ke Buntal. Buntal ke Sentubung. Bermakna membukakan tanah. Kalau tanah dibuka di mana majoritinya orang Islam. Gunakanlah tanah. Jangan dijual. Yang kedua, kita nak sambungkan di kawasan pesisiran termasuklah sebuyau di mana banyaknya terubuk. Juga lingga kita bukakan tanah menuju kerus ke bahagian Tanjung Manis, ke Mukah, ke Dalat. Ini perancangan kita. Alhamdulillah Allah membantu kita kurang duit diberi nyai ilham kepada kerjaan kita letakkan cukai kepada minyak dan gas self tax maka dapatlah dana kita daripada ilham yang Allah beri kepada kita apabila dana ada kita bangunkanlah kawasan negeri kita termasuk Kuasa orang Islam. Jangan orang silian menjadi penonton. Kita menjadi mereka yang terlibat dengan ilmu-ilmu yang baru. Kini tok sayo boleh tumbuh dengan air. Menggunakan fertigasi. Kuasa Datuk Len telah mengeluarkan melon. Pada serang saya malam tu, Kena apabila kekuatan kita ada. Orang hormat dengan kita, inilah umat yang terbaik yang telah dijanjikan dalam Al-Quran. Dan kalau kita menjadi umat yang terbaik, maka berkata, mereka lah yang boleh memimpin. Walaupun secupak, janganlah cupaknya tidak berkualiti, ,nya jadi antar. Tapi biarlah cupa ini adalah cupa yang berkualiti. Supaya yang, yang lain mengikut kualiti kita. Ini dakwah bilhal. Tuan-tuan dan puan-puan, adik kakak sekalian. Malam ini saya nak kongsi. Kena kesatuan kita sangat penting. Andai kata kita pecah belah dan kita tidak dapat menjalankan tugas kita walaupun air mata darah pun tidak berguna lagi. Lihatlah apa yang berlaku kepada Baghdad. Baghdad adalah pusat ilmu dalam sejarah Islam. Baghdad adalah temadun kalau tidak mengkajikan hal ehwal sejarah Islam. Di manakah Baghdad hari ini? Di manakah bangunan tamadun yang begitu tinggi hari ini? Kita berdoa moga-moga Allah akan memberkati kita di Sarawak dan Malaysia. Kita hendakkan negara Malaysia sebagai negara Islam yang tersohor umatnya umat yang berkualiti. Begitu juga dengan kita yang ada di Sarawak. Maka dalam tilawah begini, kita haruslah melihat keadaan kita mungkin menjadi satu pengajaran keinsafan dan kita doakan moga-moga keharmonian dan juga persatuan kita akan terus kokoh dan insya-Allah kita menjadi kuntum hairu ummah umat yang terbaik di muka bumi ini dengan itu mudah-mudahan Allah akan memberikan taufik dan hidayah kepada kita untuk kita meneruskan kamarullah ini sebagai pengajaran dengan itu dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya meresmikanlah tilawah pada tahun ini. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.